Kelawi dah, kelawi dah. Kelawi. Sana tukang cari sampai kemari sana. Capek kelawi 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 dah kelawi dah kelawi. Kelawi dah. Oke, sana ada kajaran baru sana. Nah, tadi kami masih di luar. Juga biji melintih kembali sana. Kajar lihat sana. Kau sebut dia teranak dah tiba lihat sana. Thank you.
Eh, nampak keluar tu ah. Bang dal tu. Bang dal. Panak sana, panak baru sen surut tu nanti sana. Thank you.
melawan, senang melawan.